Masih berpusing lah kejap. Siapa yang pusing? Kau? Aku kejap. Akak saya lawa pakai set mata ke tak lawa pakai set mata? Kenapa kau bercakap? Tak apa, nanti aku potong. Ya. Okay, Assalamualaikum. Selamat tengah hari kepada semua penonton #ini cerita saya versi BTS ataupun Behind the Scene. So hari ini kita bertemu kembali di episod yang ke-21 bersama dua lagi tetamu. Okay, sedikit latar belakang lah mengenai ini cerita saya versi BTS ni. Tak lama lagi pada 14 Februari 2022 kita akan menyambut, Praju akan menyambut ulang tahun yang ke-10 tahun. So dalam menuju ke kita punya celebration tu, 10 tahun anniversary tu, kita akan berkongsi lah cerita-cerita realiti, aspirasi dan inspirasi warga-warga Yayasan Praju di sebalik tabir Yayasan Praju. Siapa yang bertanggungjawab, departmen mana yang bertanggungjawab, siapa buat itu, siapa buat ini, semua itulah. So sehingga ke hari ini kita dah realisasi aspirasi lebih 42,000 penerima faedah menerusi lebih 370 program yang kita dah buat sejak tahun 2012 sampailah tahun 2022 sekarang ni. So hari ni kita ada lagi dua tetamu yang akan ceritakan diorang punya pengalaman, latar belakang, diorang punya fungsi dekat Yayasan Praju ni. So boleh kenalkan diri, departmen mana dan dah berapa lama kerja kat Yayasan Praju. Silakan. Okay, firstly terima kasih Anif for inviting us to this session today. Assalamualaikum, hi semua. Okay, my name is Nur Amirah binti Zakaria. You can call me Amirah. Boleh juga panggil Amira. Okay, kalau dekat yayasan ni ada panggil Amira, Mira, Mami Mira pun ada, and even Mak Tiri Garang. Okay, because of before this I jaga tunas program, so pendekatan jaga budak-budak ni different sikit macam kita jaga orang yang dewasa kan, adult yang bekerja. So adalah garang-garang dia sikit, tapi jangan risau, kita semua baik-baik. Okay, so kita dekat Yayasan Peneraju, saya di Yayasan Peneraju dah tahun ini insyaAllah masuk tahun yang ke-8, dan menariknya orang kata anniversary saya di Yayasan Peneraju ni jatuh pada hari lahir saya, iaitu pada 20 hari bulan 3. So memang senanglah nak ingat bila employment start date saya di Yayasan Peneraju ni. Jangan keluar pun hari jadi juga sudahlah. Alright, thank you Amira from PSDM. Yeah. Okay, Najwa, silakan. Okay. Oh, saya dah beritahu nama pula. Okay, silakan. Okay. Seperti yang Anif dah bocorkan tadi, nama saya Siti Najwa binti Muhammad Syudirman. Okay, tapi usually orang panggil saya Najwa lah. Kalau program partner, usually program partner, program manager saya ataupun learning training institute yang saya jaga, biasanya panggil saya Cik Najwa. Saya mula-mula masuk Yayasan Peneraju pada tahun 2016. Kalau tahun ni dah masuk 6 tahun lah saya di Yayasan Peneraju. Mula-mula saya masuk di bawah Department Program Management Office. Masa hujung tahun 2019 macam tu dia rename balik nama. Jadilah department saya sekarang yang saya duduk adalah Program and Service Delivery Management. Okay, itu sajalah introduction pasal saya. Lepas ni kita jumpa ya. Saya lebih lanjut saya jaga apa. Alright, Amira, Yeah. you kata you di bawah PSDM kan tadi. So maybe boleh ceritakan, as we know PSDM ni is the main engine dekat Yayasan Praju ni, operations dekat Yayasan Praju ni. So maybe boleh cerita sikit your job roles ataupun your functions dekat Yayasan Praju yang menyumbang kepada mandat operasi Yayasan Praju secara keseluruhan. Okay, so di Yayasan Peneraju ni saya memang di bawah Department Program and Service Delivery Management lah, di mana kalau dengar pun kita tahulah kita memang manage program dan kita memang menjaga scholars lah di bawah PSDM ni. Actually kita ada a few operational punya task lah dalam PSDM punya program ni, PSDM punya department ni, tetapi antara task-task yang terlibat adalah seperti designing the framework, designing framework of the program. Lepas tu kita juga bertanggungjawab untuk memilih vendor yang sesuai lah, terlibat dalam pemilihan vendor yang sesuai, and then ada approval paper, ada selection and assessment of the scholars, dan juga sampailah ke proses menjaga scholars, scholars management dan juga monitoring. Okay, kalau program tu orang kata program yang long term, macam 3 tahun, 5 tahun, 3 tahun dan 5 tahun tu lah kita akan jaga scholars. Dan dia sebenarnya adalah part yang orang kata very challenging sebab
nak memastikan scholars ni berada dalam program dalam tempoh yang lama, bagi saya adalah sangat mencabar sebab kita nak kena meet expectation of the scholars dan juga nak memastikan kita deliver apa yang sepatutnya diterima oleh scholars ni. So orang kata bukan satu perkara yang mudah lah bila berada dalam department operation ni, dan salah satu task yang agak mencabar juga bagi saya lagi satu adalah selection and assessment. Proses ni bagi saya sangat penting sebab kita nak memastikan kita pilih orang yang sesuai, candidate yang sesuai untuk masuk ke dalam program. So kalau kata kita pentingkan kualiti dan kita kena make sure candidate yang kita pilih tu adalah orang kata menepatilah kriteria yang kita set. Okay, kita tak nak kita just pilih scholars, kita pentingkan numbers tapi kita ignore part quality. So dekat Ihsan Peneraju ni memang tidaklah kita nak memastikan scholars yang kita pilih ni dapat menyumbang lah nanti kepada ekonomi Malaysia. So that's why selection and assessment process ni adalah sangat penting lah bagi saya. Of course, in way kita nak produce quality punya produk, mestilah kita kena pilih produk yang quality juga kan. I mean, selection process tu kenalah mengikut standard ataupun prosedur yang betul. So alur dia kena betul lah in order to produce good scholars kat Ihsan Peneraju ni. Mira, tadi you kata you jaga program professional kan. So as we know, professional kita ada business and services, accounting, finance. So you jaga apa specifically? Okay, untuk I jaga program peneraju profesional accountant muda kategori A, peneraju profesional accountant muda kategori B, peneraju profesional accountancy swaza, and lastly peneraju profesional pensijilan perakaunan. Setiap program ni adalah kita cater the program tu untuk different target group dan juga kita ada different entry requirements lah. Tetapi still kita melihat kepada candidates punya keputusan peperiksaan ataupun result lah. Kita ada entry requirement lah yang kita setkan lah untuk scholars-scholars ni. Dan kita juga bekerjasama dengan beberapa institusi, institusi pensijilan dan juga tuition provider yang akan menjadi tempat di mana scholars akan belajar di situlah. So di bawah saya contohnya saya menjaga 3 institusi lah untuk program perakaunan ni. Okay, so sekarang yang buka is PPAMB kan, betul? Yes, sekarang ni yang kita buka permohonan. Okay, kalau nak apply jangan lupa apply untuk program peneraju profesional accountant muda B, okay, untuk lepasan diploma, CAT ataupun FIA, ataupun lagi satu kita buka untuk peneraju profesional peneraju profesional accountancy swaza untuk lepasan degree. Okay, dan kita buka di KDU dan juga di Sunwaytest. Yes, okay. So apply lah ya sebelum terlambat. Betul. Alright, thank you Amira. Alright, Najwa, 6 tahun kat Ihsan Peneraju ni memang jaga skill je sejak 2016 tu? Okay, saya pernah jaga selain peneraju skill, saya pernah jaga peneraju tunas. Saya juga pernah jaga peneraju profesional. Now dia rename program tu kepada peneraju teknologi, iaitu program Big Data Scientist, Data Engineer dengan Junior Data Scientist. Okay, so maybe boleh cerita sikit your job functions ataupun your roles dekat Ihsan Peneraju ni. Okay, kebanyakannya saya yang banyak saya jaga adalah program peneraju skill lah sejak tahun 2016. Seperti kalau anda tak tahu, saya beritahu lah. Di Ihsan Peneraju kita ada 5 trust. Yang utama peneraju tunas, peneraju skill, peneraju teknologi, peneraju profesional, and the last one is peneraju specialist. Apa peneraju skill buat? Kalau kita tahu skill is about hands on. Okay. Kan hands on kan. Dan seterusnya mesti ada, lepas buat benda-benda yang hands on tu mesti ada pekerjaan lah. So skill tu memang kita pentingkan pekerjaan dan target salary. Apa yang penting kalau saya buka balik saya punya job scope ke job description saya kan, lebih kurang ada 17 task lah. Yang utama dia sekarang ni adalah saya kena pastikan program partner ataupun program partner yang belum propose kat kita tu dia mesti kena pastikan dia mesti kalau propose program kena ada comes with the employment punya part lah, and then berapa target sendiri supaya kita nampak ada increment lah for that program.
Contohnya, okay, bila dah masuk program kita saya kena tahulah. Dia kata dia propose untuk buat 1,000 dalam masa setahun. Saya kena pastikanlah 1,000 tu masuk dalam masa setahun. Bila-bila. Kalau tak masuk sebab apa dan kenapa. Kan? Dan seterusnya lepas dah masuk program kita, saya kena pastikan student tu melalui program partner kita lah kan. Kena pastikan program tu certified lah. Contohnya saya buat program scaffolding level 3. Saya kena pastikan scaffolding level 3 tu dia dapat certificate lah. Lepas tu, lepas dah dapat sertifikat, kena ada tahu pekerjaan dekat mana, company apa. Adakah dia dapat position sebagai scaffolding level 3 ataupun maintain sebagai scaffolding level 2. Kalau level 2 bagi saya tak boleh lah sebab kita fund program tu untuk scaffolding level 3. So that's mean program partner saya kena pastikan dia kerja sebagai scaffolding level 3. Selepas itu apa lagi fourth KPI yang saya nak tengok adalah kena pastikan dia mencapai certain target salary lah yang kita harapkan. Contohnya sebelum ni saya tahulah gaji kalau untuk scaffolding level 2 mestilah lebih kurang 3,000. Tapi lepas dah dapat level 3 saya harap dia naik mesti 4,000 lah. Itu harapan saya supaya kita nampak program tu beri impact kepada anak-anak bumi putera kita. So bagi saya pemilihan program partner tu penting, selepas tu diikuti dengan pemilihan calon tu sendiri yang betul committed untuk masuk that program dan kerja dalam bidang yang dia ambil lah. Okay. Betul. Okay. Yang saya tahu sekarang kita ada dua kan kategori untuk penaju skill mahir dan dulu kita ada penaju skill iltizam. Betul? So you jaga apa sebenarnya? Penaju skill yang mana? Jaga semua. Oh jaga semua. Okay. Alright. Nak tanyalah satu soalan pasal penaju skill. Tadi dikatakan kalaulah I dah ambil certification scaffolding level 3 contohnya and then habis program I dah apply sana, apply sini tak dapat tapi I end up jadi scaffolder level 2 je ataupun level 1. So apa kesannya pada I sebenarnya? Kepada calon sendiri. Dapat kerja lah. Kalau tak dapat kerja saya akan tanya your training Saya dapat kerja tapi dapat kerja yang level 2 je. Bukan ikutkan certification, saya dah ada certification level 3. Tapi saya dapat kerja setakat level 2 je. Macam mana tu? Okay, saya akan tanya your training provider. Kenapa ANEF tu dapat level 3 still position yang sama? Tugas your program partner, training provider tu kena pastikan you dapat certificate level 3. So kena pastikan you kerja sebagai level 3 lah. Kalau tak, bagi saya is a fail lah. Kita tak dapat menolong awak untuk jadi scaffolder level 3 yang tadi saya kata tadi mampu mencapai gaji 4,500. Kalau level 2 you masih gaji yang sama lah. Itulah. Sebab tu pentingnya kita sebagai program manager, saya dengan Kak Mira sebagai program manager, program lead kena pastikan that training provider mesti inline lah dengan apa yang kita design awal-awal tu. Dia design kat kita, propose program kat kita untuk jadi scaffolding level 3. So kena make sure lah benda tu jadi. Kalau tak dapat sebab apa? Saya nak tahulah kan. Adakah sebab industri ke, sebab dia punya management sendiri dan sebagainya. So kita boleh tolong lah. Okay, betul. So memang basically penaju skill ni the objective adalah untuk kita upskill diri kita kan. Contoh macam saya level 2 so ambil certificate sampai level 3. So betul lah cakap tadi kalau kita masih dekat level 2 lepas certification tu tak gunalah. So buat apa kita ambil program tu kan. So membazir lah macam tu. Betul. Kita ambil program tu untuk kita upskill diri kita, untuk kita upgrade diri kita untuk dapat better pay, better salary dan eventually better life lah. Betul. Alright. Amira, selama 8 tahun berada di SM Praju, lama tu, jangan sekejap. Daripada tunas, lepas tu sekarang jaga profesional. So, apa pengalaman ataupun cerita yang you nak share yang you tak boleh lupa? Okay, selama 8 tahun I think in terms of kenangan tu memang banyak momen yang kita tak dapat lupa. Tapi antara yang orang kata menyentuh hati ataupun orang kata menyentap ataupun minda ni lah kan. Salah satunya adalah kenangan sewaktu engagement session dengan anak-anak Tunas Azam. Actually kita ada banyak engagement. Kalau dengan Tunas ni ada Tunas Azam, Tunas Geliga. Different dengan sekarang walaupun I jaga penerja profesional tapi due to pandemic punya situation ni kan belum ada peluang yang betul-betul sesuai lah untuk jumpa scholars. So far orang kata jumpa scholars ni banyak yang dah lama lah which is I think dah 3 years ago macam tu these things happen. Masa tu kita buat engagement session dekat salah satu center yang kita berkolaborasi di bawah program Tunas Azam. Okay, center ni letaknya di kawasan pedalaman lah. Okay, kawasan pedalaman dan
kawasan terdekat di situ pun just pekan yang kecil sajalah. Okay, dan anak-anak dekat situ memang tak terdedah dengan dunia luar. So bila kita pergi ke sana, biasanya kita akan bawa lah goodies bag. Kat dalam tu kita ada bagi chocolates, kita kasih kita kasih notebook, kita kasih pen, macam-macam lagi lah yang kita bawa daripada sini kan. So sampai sana, masa tu kita distribute coklat apa semua tu. And hari tu kebetulan kita ada jelly yang macam segitiga tu. So kita distribute lah dekat budak-budak dekat situ, okay. Kita panggil scholars dekat situ. So scholar dekat center ni, dia umur diorang ni daripada dalam darjah 1 kalau tak silap sampailah tingkatan 6 pun ada, yang paling tua lah tingkatan 6. So hari tu I attend kanak-kanak lah kiranya budak sekolah rendah. So bila I distribute coklat apa semua tu, dalam tu kan I cakap tadi ada jelly kan. So kita buat engagement session macam biasalah. So kita buat engagement session, kita buat berinteraksi dengan diorang. So throughout the session tu I monitor lah, tengok diorang kan, because itu kira first time jugalah I jumpa diorang kan. So ada satu yang menarik perhatian I ni, ada seorang budak perempuan ni, dia keep playing dengan jelly yang I kasih tu dan tak makan that jelly tu lah. So I macam tertanya kenapa dia tak makan that jelly kan. So I tengok lah dia main, dia letak atas kepala, dia tengok, dia memang belik satu-satu that jelly tu, macam tak pernah jumpa. I believe ada je jelly tu kat situ, tapi mungkin dia tak ada tak berkemampuan lah, walaupun bagi kita just jelly je pun, tapi diorang kan susah, so memang susah nak dapat lah, apatah lagi bila orang bagi free, memang diorang akan happy lah. So dia keep playing with the jelly, and kawan dia nak pun dia memang tak bagi betul-betul jaga that jelly lah. Okay, tu satu. And then lagi seorang kawan dia ni, masa tu kita buat quiz punya session. Okay, kita buat quiz punya session, kita kasih hadiah lah, kita bagi pen, notebook dengan bookmark. So hari tu turn budak ni jawab soalan, dia dapat jawab dengan betul, I kasih lah notebook. Okay, bila I kasih notebook, tiba-tiba dia datang balik dekat I, and then dia pulangkan. I said, kenapa you tak nak this notebook ni kan? Dia cakap tak nak, dia nak pen tu. Okay, pen yang I kasih tu actually dia interesting lah, sebab pen tu bila you tulis dia akan keluar lampu dekat atas dia. So kids kan, kids being kids lah, bila dia nampak something yang menarik, susah dapat kat mana, dapat kat situ kan, pekan yang kecil kan. So bagi dia tak nak benda lain lah, dia nak that pen tu. Tapi malangnya pen tu dah tak ada. So macam alamak, sorry akak dah tak ada lah pen ni, nanti next time akak datang akak bawa lagi pen ni banyak-banyak. So I ingat sampai situ je, rupanya ada lagi beberapa orang datang dapat jawab quiz, still nak that pen lah. So I macam, ya Allah, sebesalahnya kan pen tu tak banyak. Tapi I cakap tak apa, next time I datang I bawa lagi hadiah yang best-best lah. So bila mengenangkan dua peristiwa tu, I rasa macam terdetik rasa macam bersyukur lah kita dekat dekat sini dapat macam-macam, ada macam-macam orang kata nikmat, macam-macam kita boleh beli, ada duit nak beli, tapi dekat luar sana, okay, tak payah pergi jauh lah, tak payah pergi ke serata dunia, tengok kat Malaysia sendiri, okay, kita still ada golongan yang orang kata tak dapat sesuatu benda tu lah. Maksudnya dia susah nak dapatkan satu benda, dan dia really appreciate apa yang kita kasih. Dan I betul-betul rasa okay, kita betul-betul buat program dekat tempat yang betul. Ya, tempat yang betul, lokasi yang memang betul-betul memerlukan orang kata perhatian dan kasih sayang lah. Because kalau you pergi sana, you tengok budak-budak kat sana, jangan tanya I sajalah, because I pernah bawa beberapa staff jugalah pergi sana untuk tolong kan. Memang dia cakap, ya Allah kak, muka dia orang baiknya, muka dia orang alamak macam innocentnya, very dia macam welcome kita datang lah, dan dia orang memang sangat sukalah kita kat sana. So I believe kita dah pergi ke center yang betul lah. Okay, so sebenarnya bila kita pergi tempat macam tu, bila kita reach out dekat that particular target group, barulah kita tahu orang tu tak ada ruang dan peluang yang betul untuk akses benda-benda, walaupun yang cakap tadi benda-benda kecil macam tu,
So I really appreciate that lah kan. So tapi kalau you bagi I pen berlampu pun I nak rasanya. Okay, nanti I bagi. Alright. Najwa. So apa cerita yang you nak kongsikan selama 6 tahunnya dekat Ihsan Praju ni? Maybe you ada experience yang you tak boleh lupa, kenangan manis ataupun apa-apa sajalah yang you nak cerita dengan scholars ke, dengan staff ke. Kenangan manis. Okay. Sebagai program lead ataupun program manager kepada program yang kita jagalah kan. Of course salah satu caranya untuk pastikan dapat kandidat yang berkualiti, saya akan randomly lah ikut program partner untuk sesi pemilihan lah, promosi dia, pemilihan, selection assessment. Ada partner saya ikut program partner buat selection assessment di Terengganu, if I'm not mistaken, Terengganu. Betul, Terengganu. Tahun 2019. Ingat lagi? Okay. Kita reach, itulah kawasan pedalaman sikit lah kan. So, untuk buat program tu, training provider tu, dia buat session kat Terengganu untuk buat training di Kuala Lumpur. So, macam-macam lah dari segi selection assessment dia buat. Okay, saya pernah tolonglah pelajar ni, calon ni lah kan. Dia nak isi borang pun dia tak tahu. So ajarlah isi borang macam mana and then dia submit to our training provider lah. So saya tak tahu keputusan dia dapat ke tak dapat kan. Tiba-tiba program tu ada training kat KL lah kan, sama in Julai macam tu. Masa saya buat LOSA briefing, saya nampak muka dia lagi sekali. So saya tahulah, oh budak ni yang hari tu yang aku tolong tu kan. So, jodoh rupanya. Payah adik dia tu. Lepas tu okay lah tolong kan. So saya tahulah progress dia macam mana kan. And then in the end sampai dah habis 12 bulan employment training, saya nampak lah budak yang daripada kampung tu, daripada zero knowledge now dia dah ada banyak knowledge. And then malahan dia dah mampu orang kata ditempatkan di tempat kerja melalui sertifikat yang dia dapat, and then mampu mencapai target seri lebih daripada kita nak lah. Target seri untuk program tu adalah 1,500. Dia boleh mencapai 4,000 dalam masa sebulan tu. Sebulan dia bekerja tu kan. Itu bagi saya success story lah. Training provider kita buat training, orang kata selection assessment di kampung-kampung. Kita bawa dia di KL kan. Bagi pendedahan sikit dan mampu kita mengubah hidup dia. Bagi saya kadang-kadang kita bukan hanya nak ubah hidup dia, kita nak ubah hidup family dia supaya orang kata lebih maju dan boleh hidup seperti orang lain lah dan sebagainya. I see. So tu program apa Najwa? Itu program Boilerman. Peneraju skill iltizam Boilerman. Yes, peneraju skill iltizam Boilerman lah. Boilerman ada banyak tahap lah. Ini Boilerman, second grade, first grade kan. Kalau ada lagi grade tu sampai engineer lah. Mampu memberi gaji lebih daripada 4,000. Sebab tadi kata dia ada zero knowledge kan. So memang most of our scholars yang untuk program skill iltizam tu memang tak ada knowledge apa-apa kan. Pasal dia orang punya program yang dia ambil tu. Betul. Sebab apa dia punya basic requirement lah 4M kan. Boleh membaca, menulis, ada minat dan boleh mengira. Betul? Betul. Mesti minat yang pertama. Menulis, mengira, membaca. Tanpa minat dia tak boleh masuk program kita lah. That's why selection assessment tu penting. Itu program skill iltizam. Ada juga program skill mahir. Itu kita target kita adalah working adult yang nak upgrade dia punya persijilan lah. Macam awal tadi saya cerita scaffolding level 2 kan. Dia nak masuk program kita untuk jadi scaffolding level 3. Pun ada jugalah program begitu. So dapat tahulah yang orang tu, budak tu memang ada minat lah sebab dia willingly untuk belajar dari memang tak ada apa-apa knowledge sampai lah dapat gaji 4,000, 5,000 kan. So itu because of the passion and determination lah untuk dapatkan gaji yang macam tu and eventually boleh tolong family dia. Okay, thank you Najwa. Okay. Alright, soalan terakhir. Apa kata-kata terakhir since kita pun nak menyambut ulang tahun yang ke 10 tahun Februari ni. So maybe Amira boleh share sedikit harapan ataupun apa-apalah terhadap kita punya scholars ataupun dari Ihsan Praju sendiri. Okay, harapan I harap kita di Ihsan Peneraju lepas ni dapat lahirkan lagi ramai scholars yang berkualiti. Okay, di samping kita orang kata ambil scholars ni masuk kita punya program, kita jangan lupa untuk pentingkan jugalah kita punya quality.
Okay, sebab tanpa kualiti tu mungkin program tu kurang berkesan. Jadi apa yang penting, kita kena pentingkan selain dari kuantiti, kita pentingkan juga kualiti supaya scholars yang kita dah pilih ni bila dia keluar, dia grad, dia dapat menyumbang kepada ekonomi Malaysia. Lepas tu dia dapat tolong juga family diorang lah, dan orang kata mencapailah sasaran kita. Kenapa wujudnya Yayasan Peneraju ni, dan kepada insan-insan yang di luar sana tu pun yang masih lagi tercari-cari apa nak buat ni, masih lagi start, tak tahu nak buat apa. Okay, please visit our website, tengok apa program yang you all boleh apply. Kalau bukan untuk you, maybe untuk your family, mungkin abang, adik, kakak, and even your kawan-kawan ataupun saudara mara. So we have lots of program yang sangat bermanfaat untuk, orang kata, untuk you and also your family lah, boleh apply our program. So sebab kita sebagai manusia, kalau kita tak ubah nasib kita ni, siapa lagi kan? So memang kita lah yang kena ubah nasib kita, kena jaga our family. So ya, harapnya kita kat Yayasan Peneraju pun orang kata dapat teruskan lagi lah perjuangan kita untuk memartabatkan lah hak Bumiputera ni. So sesuai lah dengan kita punya objektif kat Yayasan Peneraju ni untuk meningkatkan kualiti, kuantiti dan juga relevance talent Bumiputera kat Malaysia ni. Alright, thank you Amira. Najwa, apa kata-kata terakhir yang anda ingin kongsikan? Silakan. In 2022 ataupun selepas ni 2023, 2024, harapan saya adalah Yayasan Peneraju dapat especially dalam skill punya lah kan, dapat menerima orang kata lebih banyak proposal yang orang kata yang luar biasa lah daripada kita punya future training provider. Contohnya yang program-program yang kita look forward lah, macam program pilot, itu bahagian aerospace lah kan. Program macam yang Peneraju tak pernah buat, contohnya program jadi chief dekat kapal, itu bahagian maritim lah. Ataupun yang design macam gelang-gelang ni kan, itu kan benda yang orang kata memerlukan skill kan, itu pun kita look forward lah. Atau bahagian di plantation kan, yang menjaga ladang-ladang, macam mana nak handle dan sebagainya. Itu harapan saya harap Yayasan Peneraju lebih banyak menerima training proposal begitu daripada kita punya training provider, untuk kita lebih orang kata membuat pelbagai jenis program dan dapat orang kata Bumiputera dapat masuk banyak bidang lah, dan menaikkan orang kata taraf Bumiputera kita setaraf dengan dan Bumiputera dan sebagainya. InsyaAllah. So kalau ada demand, ada kita buat analisis based on the industry base tu, insyaAllah kita akan buka lagi banyak program, kita akan tolong lagi banyak Bumiputera kat luar sana. Betul. Because memang ramai nak certain program tu, tapi because kalau kita buka memang seorang dua je yang apply, tak boleh juga. So kita kena ikut demand ataupun kena ikut permintaan lah dekat luar sana kan. Betul. Kadang program tu mahal lah Nef dekat luar, tapi dengan adanya bajet yang kita dapat menolong dia lah untuk buat program ni secara 100% ataupun 20% yang dia kena bayar lah. Itu harapan kita lah. Ya, harap Yayasan Peneraju akan dapat teruslah meluluskan lagi program-program, lebih banyak program daripada program yang sedia ada. Okey, saya rasa setakat itu saja untuk episod ke-21. Terima kasih sekali lagi Najwa dan Amira. Okey, untuk program-program yang kita sedang buka, macam Amira share juga tadi, boleh layari laman web kita www.yayasanpeneraju.com.my ataupun boleh tengok kita punya social media accounts dekat Instagram, Twitter dan juga Facebook. Boleh type Yayasan Peneraju, insyaAllah keluar. Okey, sampai bertemu lagi untuk episod yang ke-22 dengan dua lagi tetamu. Again, thank you so much Najwa and Amira for your sharing, for your session today. Okay, bye-bye. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Boleh keluar?